Selamat datang semua. Hari ini kita nak kupas satu persoalan yang saya rasa sangat menarik. Pernah tak anda terfikir macam mana sebuah rantau yang begitu kaya, begitu stabil dengan sistemnya sendiri boleh jatuh ke tangan kuasa asing? Dan dalam masa yang sangat singkat pula tu? Betul. Jadi hari ini kita akan menyelami sejarah tingkatan 3 bab 1, kedatangan kuasa barat. Kita akan cuba faham keadaan negara kita sebelum semua ini berlaku. Kemudian kita kenal pasti siapa yang datang, apa motif mereka dan apakah taktik-taktik yang mereka gunakan. Perbincangan kita ni akan ada 4 bahagian mengikut subtopik 1.1 hingga 1.4. Sekarang, mari kita bincangkan bab 1.1 iaitu kestabilan dan kemakmuran negara kita. Jadi, untuk kita faham apa yang hilang, kita kena tahu apa yang kita ada dulu kan? Ceritakan sikit macam mana rupa negara kita masa tu. Betul ke ia stabil dan makmur? Oh, gambaran tu memang sangat tepat. Kestabilan negara kita masa tu, ia berpunca daripada satu struktur masyarakat yang sangat tersusun. Di puncaknya, kita ada sistem pemerintahan beraja. Ada sultan atau raja dan baginda dibantu oleh lapisan-lapisan pembesar. Kiranya macam ada hierarki yang jelas lah kan? Semua orang tahu tugas masing-masing. Tepat sekali. Ini yang mewujudkan keadaan yang sangat teratur. Adakah sistem ni sama je di seluruh alam Melayu? Atau lain tempat, lain caranya? Itu soalan yang bagus. Asasnya memang sistem beraja, tapi pelaksanaannya sangat unik ikut tempat. Contoh paling menarik, Negeri Sembilan. Mereka amalkan adat berpatih. Hierarkinya sangat berbeza. Ia bermula dari bawah, anak buah, naik ke buapak, lembaga, undang dan akhirnya yang di Pertuan Besar. Oh, macam lebih demokratik sikit bunyinya. Boleh kata macam tu. Di Sarawak dan Sabah pula lagi pelbagai. Sarawak ada sistem kesukuan, Sabah pula ada sistem ketua bebas. Ini menunjukkan kita bukan satu entiti yang seragam, tapi sebuah rantau dengan sistem yang matang dan berfungsi. Jadi, kestabilan tu bukan sebab struktur je, tapi kebijaksanaan pemimpin pun main peranan lah. Betul tu. Pemerintah masa tu bijak. Mereka jalin hubungan diplomatik, hubungan perdagangan dengan kuasa luar macam Siam dan China. Pada masa yang sama, mereka gubal undang-undang untuk jaga keamanan dalam negeri. Satu tadbir urus yang sangat tinggi tahapnya. Okey, itu bab kestabilan. Sekarang tentang kemakmuran pula. Apa bukti yang negara kita ni betul-betul kaya? Buktinya ada di sekeliling kita. Bawah tanah, dalam hutan. Maksudnya hasil bumi lah kan? Ya, negara kita ni melimpah ruah dengan emas. Terutamanya biji timah. Hasil hutan kita, jangan cakaplah. Rempah ratus, dama, rotan. Semuanya bernilai tinggi di pasaran antarabangsa. Dan kekayaan ni mesti tarik minat pedagang dari luar. Semestinya. Pelabuhan macam Melaka, Kedah, Johor, semua jadi pusat perdagangan yang sibuk. Pedagang dari Arab, India, China, seluruh alam Melayu, semua datang sini. Ini bukan sekadar perdagangan biasa kan? Mesti ada sistem. Tepat. Kita ada sistem ekonomi yang teratur. Ada sistem timbang, sukat dan ukur yang standard. Kita ada mata wang sendiri. Ada sistem cukai yang sistematik. Ini semua ciri-ciri ekonomi yang maju. Menarik. Saya selalu tertanya-tanya, dari segi ilmu pula macam mana? Adakah masyarakat kita berilmu? Ilmu sangat dipandang tinggi. Pendidikan ada 2 bentuk. 1, pendidikan tidak formal. Dalam keluarga, belajar kemahiran hidup, nilai-nilai murni melalui cerita lisan, pantun. Macam cerita si Tanggang tu. Betul, itu bukan hiburan je, itu pengajaran. Kemudian, ada pendidikan formal di istana, masjid, surau, madrasah. Fokusnya pada ilmu agama. Dari sinilah lahirnya golongan cerdik pandai kita. Sekarang mari kita bincangkan bab 1.2, iaitu faktor-faktor yang mendorong kedatangan kuasa barat. Jadi, kita ada sebuah negeri yang stabil, kaya raya, ada sistem ekonomi dan masyarakat berpendidikan. Ibarat rumah penuh harta, tapi mungkin pintunya tak berkunci. Siapa yang mula-mula datang mengintai? Yang mula-mula tiba secara besar-besaran pada abad ke-16, kuasa Eropah macam Portugis dan Sepanyol.
Keinginan nak kaun untung dari rempah, keperluan untuk ada pelabuhan persinggahan dan misi untuk menyebarkan agama Kristian. Kemudian bila kita masuk ke abad ke-17 dan ke-18, nampaknya ada satu faktor baru yang mengubah segala-galanya. Revolusi perindustrian di Eropah. Ya, ini pemangkinnya. Tiba-tiba, kilang-kilang tumbuh macam cendawan lepas hujan dan kilang-kilang ni sangat lapar. Laparkan bahan mentah. Betul. Revolusi perindustrian ni mewujudkan satu permintaan yang tak pernah wujud sebelum ni. Alam Melayu yang kaya dengan sumber semula jadi, tiba-tiba dilihat bukan lagi sebagai rakan dagang, tapi sebagai sebuah lombong atau ladang gergasi. Untuk membekalkan keperluan industri mereka. Tepat. Dan kelaparan ni semakin menjadi-jadi pada abad ke-19 dan ke-20 kan. Ada beberapa penciptaan spesifik yang menjadikan sumber kita ni ibarat emas. Ya, betul. Contohnya perkembangan industri kereta, mencipta permintaan gila-gila untuk getah asli. Dan jangan lupa industri mengetin. Ya, industri mengetin makanan dan minuman di Amerika Syarikat menyebabkan permintaan untuk biji timah kita melonjak naik. Dan di sinilah kita nampak bagaimana teknologi bukan sahaja memacu permintaan, tapi juga mempermudahkan proses penjajahan itu sendiri. 3 inovasi utama telah mengecilkan dunia. Okey, apa dia 3 tu? Pertama, pembukaan turusan Suez. Ia memotong masa perjalanan dari Eropah ke Asia dengan begitu drastik. Jadi lebih cepat dan murah. Ya. Kedua, ciptaan kapal wap. Kapal ni lebih laju, boleh bawa muatan lebih banyak dan tak perlu tunggu angin. Menjadikan pengangkutan bahan mentah lebih efisien lah. Dan yang ketiga? Ciptaan telegraf. Telegraf. Ya, telegraf ni internet pada zaman itu. Seorang broker di London boleh hantar arahan kepada ejennya di Tanah Melayu dan dapat maklum balas dalam beberapa jam, bukan berbulan-bulan. Jarak bukan lagi halangan besar. Betul. Gabungan ketiga-tiga teknologi ni menjadikan eksploitasi sumber di alam Melayu bukan sahaja mungkin, tapi sangat-sangat menguntungkan. Di sebalik semua faktor ekonomi dan teknologi ni, ada satu lagi lapisan kan? Ideologi. Semestinya, mereka perlukan sesuatu untuk mewajarkan tindakan mereka. Macam satu alasan. Ya, di sinilah munculnya slogan seperti beban orang putih atau white man's burden. Ideanya ialah mereka sebagai bangsa yang lebih maju ada tanggungjawab moral untuk membimbing masyarakat pribumi. Walaupun niat sebenar adalah eksploitasi ekonomi, ditambah pula dengan persaingan sengit sesama mereka. British, Belanda, Perancis, semua berlumba-lumba kumpul tanah jajahan. Macam mengumpul trofi. Sekarang mari kita bincangkan bab 1.3. Okey, persaingan. Bila dah ada teknologi, dorongan ekonomi dan alasan moral yang kukuh, tiba-tiba semua orang nak sepotong kek Asia Tenggara ni. Keadaan mesti jadi sangat sesak dan tegang kan? Sangat tegang. Ia macam gold rush. Semua kuasa besar ada di sini dengan agenda masing-masing. Belanda mahu kuasai Kepulauan Hindia Timur. Perancis pula sibuk di Indochina. Jerman pun ada. Cuba dapatkan Pulau Langkawi. Ya, malah Amerika Syarikat pun ada pasang niat di Terengganu. Spanyol, Portugis, Rusia, semua ada. Dan persaingan ini bukan hanya antara negara. Ada tentang pemain persendirian juga. Ya, dan ini satu aspek yang sering dilupakan. Penjajahan bukan sentiasa dipacu oleh kerajaan. Kadang-kadang, ia dimulakan oleh individu atau syarikat. Macam keluarga Brooks di Sarawak. Betul. Keluarga Brooke berjaya jadi Raja Putih di Sarawak. Di Sabah pula, ia dikuasai oleh sebuah syarikat. Syarikat Borneo Utara British atau SBUB. Mereka ni beroperasi macam sebuah negara lah ya. Ya, dengan tentera sendiri, pentadbiran sendiri. Ini menunjukkan betapa kaburnya garisan antara kepentingan negara dengan kepentingan korporat pada masa itu. Kesan terbesar daripada persaingan sengit ni apa dia? Kesan terbesarnya ialah peta politik rantau ini berubah selama-lamanya. Buat pertama kali dalam sejarah, sempadan negeri-negeri Melayu tidak lagi ditentukan oleh raja-raja tempatan. Tapi ditentukan oleh siapa? Sebaliknya, garisan sepadan ni dilukis di atas peta di bilik-bilik mesyuarat di London, The Hague atau Paris. Kedaulatan kita mula dihiris dan dibahagi-bahagikan oleh orang luar. Sekarang mari kita bincangkan bab 1.4. Strategi mereka? Okey, jadi perlumbaan dah bermula. Semua orang dah ada di sini. Sekarang persoalannya, bagaimana mereka menang? Yang menariknya, bukan semua orang guna cara yang sama. Betul.
betul tu. Belanda dan British sebagai contoh ada buku panduan yang sangat berbeza. Ya, sangat berbeza. Kalau kita lihat strategi Belanda, ia lebih terus terang, agresif. Tak berselindung. Ya, kalau mereka mahukan sesuatu, mereka akan gunakan kekuatan tentera, serangan fizikal. Mereka juga guna perjanjian dan pakatan. Tapi, modus operandi utama mereka ialah kekerasan. British pula nampaknya lebih licik. Mereka ada pelbagai alat dalam kotak pekat khas mereka. Jauh lebih licik. Strategi British ni boleh kita panggil sebagai kejuruteraan sosial. Mereka pakar dalam mencari keretakan dalam masyarakat tempatan. Keretakan macam mana tu? Isu perebutan tahta, pembesar yang tak puas hati dan mereka akan cungkil keretakan tu sampai pecah. Mereka akan masuk sebagai penyelamat atau orang tengah. Menyokong satu pihak dan sebagai balasan mereka dapat kuasa. Tepat. Ia bukan sekadar penjajahan fizikal, tapi penjajahan psikologi. Contoh klasik tentunya tipu helah Francis Light di Pulau Pinang kan? Ya, itu contoh paling jelas. Berjanji akan beri bantuan ketenteraan kepada Sultan Kedah. Tapi lepas dapat Pulau Pinang, janji tinggal janji. Selain tipu helah, mereka juga guna ugutan. Betul. Mereka tak perlu berperang besar-besaran. Cukup dengan hantar sebuah kapal perang ke Kuala Sungai, ia dah cukup untuk meyakinkan pemerintah tempatan supaya terima seorang residen British. Mereka juga guna kaedah pajakan dan pakatan dengan pembesar tempatan untuk lemahkan kuasa sultan. Ya, dan serangan fizikal selalunya adalah pilihan terakhir. Bila semua cara lain gagal, barulah mereka guna tentera. Jadi antara semua strategi British ni, manipulasi, perjanjian, ugutan, mana satu yang paling berkesan? Adakah kekuatan tentera atau kebolehan mereka bermain politik dalaman kita? Soalan yang sangat bagus. Ramai orang akan fikir kapal perang adalah senjata paling ampuh. Tapi pada saya, senjata paling berbahaya yang British ada ialah pen dan kertas. Pen dan kertas. Maksudnya perjanjian. Ya, perjanjian. Kerana dengan perjanjian, mereka menghalalkan penjajahan. Mereka tukar satu pencerobohan menjadi satu proses undang-undang antarabangsa yang sah di mata dunia. Jadi mereka nampak macam bukan menakluk, tapi macam bekerjasama? Tepat sekali. Mereka berjaya bingkaikan penguasaan mereka bukan sebagai penaklukan, tetapi sebagai satu bentuk perlindungan, walau hakikatnya ia berat sebelah. Itulah strategi yang paling genius dan pada masa yang sama, yang paling licik. Jadi kalau kita rumuskan, kita bermula dengan sebuah rantau yang berdaulat, stabil dan makmur. Kekayaan inilah yang jadi magnet kepada kuasa barat. Mereka didorong oleh kerakusan ekonomi revolusi perindustrian, diperkasa pula oleh teknologi baru. Persaingan sengit antara mereka ni mengubah rantau kita menjadi papan catur global. Dan untuk menang, mereka guna pelbagai strategi. Dari kekerasan Belanda, hinggalah manipulasi, tipu helah, dan perangkap perundangan British yang jauh lebih licik. Perlahan-lahan, kedaulatan kita terhakis. Bukan selalu dengan bunyi tembakan. Tapi selalunya dengan hanya satu tanda tangan di atas keping kertas. Ini satu pengajaran besar kan? Ancaman terbesar tak semestinya datang dari muncung meriam, tapi mungkin dari pena seorang diplomat yang licik. Jumpa lagi.